sebelum accident tu dia baru balik JB, ada pertandingan pemanah terbuka. Sekolah di Rawang. Mak kena duduk sini, dekat sini pun ada Rawang. Ada tangkap. Tak mati. Oh, ni kena belajar ni. Siapa? Nenek. Oh, anak Teresa. Sedap. Umur berapa tahun? 5 tahun. Dia geram. Tangan kenapa tu? Patah. Kenapa? Jatuh pukul. Tak. Tak sedar. Dah lama sini? Dah lama kat sini? Dari hari Khamis. Suka tak ada sekolah? Dapat belajar kan? Sekolah? Besar, kecil? Dia dah jadi 5. Dan dah jadi 3. Dari Kalimah, dari Kampai. Daripada Selangor. Kecilan kat sini? So, the children use a lot of the activities? You will grow well and beautiful. Saya pergi subuh. InsyaAllah. Bahawa Majlis Anugerah Cemerlang telah dilaksanakan bagi tahun yang kedua anjuran sekolah dalam Hospital Pakar Sultanah Fatimah dengan sokongan padu dari pihak hospital, Jabatan Pendidikan Daerah dan Yayasan Nurul Yakin. Walaupun jumlah guru dan kakitangan sekolah dalam Hospital Sultanah Fatimah ini tidak ramai, tetapi barisan penggerak sekolah dalam Hospital Pakar Sultanah Fatimah ini mampu mengadakan majlis yang amat bermakna pada setiap tahun. Tahniah dan syabas saya ucapkan. Berdasarkan itu, komitmen, kegigihan, sikap positif dan sahsia sepanjang mereka mengikuti sesi PDP di STH.